pandai. Hai, Assalamualaikum. So, hari ni kita akan belajar buat baju tidur daripada kain selimut. Selimut ni saya beli 2 helai sebab selai 1.5 meter je. So, saya beli dekat Regina Mall, Port Dickson. Saya menggunakan set acuan Pola standard size. So, Pola standard size ni adalah untuk size je, size. Bukannya Pola design pakaian. So, you kena faham tu. So, lepas dah dapat Pola ni, you akan gunting dia semua. Untuk basi 1 inci kat belakang tu kita tutup je sebab baju tidur ni tak ada zip. Untuk basi baju ni, dekat Pola 1 inci kan, tapi saya trace juga 1 inci. Saya akan jahit dekat baju tu setengah inci sahaja sebab saya nak loose. Untuk Pola bahagian punggung pula, tutup juga basi 1 inci tu. Ni Pola bahagian punggungnya bukan Pola skirt. Pola ni boleh guna untuk punggung baju dan punggung skirt. Dua-dua boleh guna. Trace je basi 1 inci tu dan buat garisan lurus sebab baju tidur ni perlu loose. Untuk ukuran bahagian leher, saya trace sahaja ukuran daripada mana-mana baju yang biasa saya pakai. Okey, lepas tu jangan lupa untuk tambah basi pada setiap ukuran leher yang you dah buat. And then you gunting kertas tu. Okey, dah siap pola kita. And then untuk pola hoodie pula, kita just trace je dan letak basi setengah inci keliling. Jom kita gunting kain. So, kain ni masa beli memang ada perasan. Colour ni macam tak bedai. Tapi saya fikir macam tak apalah, kita buat juga dia jadi macam corak kan. Sebab nak juga corak polka dot ni. Lepas tu kita gunting pola bahagian depan dulu. Jangan lupa untuk pola bahagian depan ni, lengkuk lengan dia tu kena ikut jugalah bahagian depan. Jangan pula gunting untuk bahagian belakang punya basi. Ukur labuh lengan you berapa. Saya tak tambah basi 1 inci ya, sebab saya guna hujung kain selimut tu je. And then you gunting lah tangan lagi sebelah ya, sebab tangan ada 2. Untuk pola hoodie tu pun sama, gunting 2 keping juga. Dan kita akan cantum pola badan dulu, jahit bahagian bahu dan badan kiri dan kanan. Basi dia setengah inci je. Tips nak menjahit baju, kalau tak nak kain tu hujung dia sebelah panjang sebelah pendek, formula dia kita kena pin hujung baru pin tengah. Lepas tu jahit lah. So, you tak adalah dapat sebelah panjang sebelah pendek baju tu.
And then kita akan jahit tangan pula. Yang tu pun sama. Tips dia, pin hujung, baru pin tengah. Lepas tu baru jahit. Untuk bahagian hoodie, jahit bahagian atas je dulu. Lepas tu you jahit top stitch. Top stitch ni maksudnya jahit tindih atas jahitan pertama. Lepas tu kita jahit tepi semua yang kita dah jahit tadi. Yang ni baju yang dah siap cantum dua-dua belah tangan sekali dengan jahit tepi. Kita tinggal nak jahit hoodie je. Lipat dua bahagian leher belakang untuk dapatkan titik tengah pemula jahitan. Tandakan dengan kapur. Cantumkan leher belakang dengan hoodie mengikut tanda kapur yang kita dah tanda tadi. Untuk leher depan, sama juga. Kita just lipat dua untuk dapatkan titik center. Lepas tu kita pin. Konsep dia sama je. Pin hujung, baru pin tengah. Dapat tengah tu, pin lagi tengah dia. Okey? Kemudian kita start jahit bermula dengan center belakang ke depan, center belakang ke depan. Dah siap dah baju kita. If you nak letak tali pada hoodie, just sebut je lubang pada hujung hoodie tu. Untuk baju yang ni, saya tak nak bubuh tali. Ini kita jahit tepilah pada jahitan yang kita dah jahit tadi. Last sekali, kita top stitch pada bahagian hoodie yang bercantum dengan leher. Bila dah siap bajunya, dah bolehlah terus pakai bawa tidur. Penat asyik menjahit baju orang je. Baju kita tak ada. Sampai sakit badan, sakit bahu, sakit pinggang. Sedapnya tidur. Tambah pula bilik ada aircon ni. Tapi rasa macam baju ni macam pernah tengok lah corak dia. Lah, sama macam Monster Inc.